saya telah menyampaikan watikah pengiktirafan penubuhan Universiti Sultan Azlan Shah ataupun pendeknya USAS, Universiti Sultan Azlan Shah, melalui naik taraf College Universiti Islam Sultan Azlan Shah. Pengiktirafan ini diberi atas kelayakan USAS, USAS berjaya memenuhi kriteria-kriteria antaranya dari segi kakitangan akademik, pemantapan kualiti kursus pengajian, kelestarian pengurusan takbir urus di samping penglibatan pengurusan atasan yang berpengalaman melebihi 10 tahun dalam mempelopori pengajian dan pembelajaran progresif serta cemerlang dalam pembangunan institusi pendidikan di Malaysia.